Selamat datang ke Hashtag Tom Yum. KHTI Tom Yum terletak di Uptown Metro City Matang, beroperasi bermula hari Rabu hingga hari Sabtu. Tom Yum Seafood RM6, Tom Yum Udang RM5, Tom Yum Special RM6. Itu adalah episod terakhir Sawah Dikap. Jangan lupa okey kepada kita yang ingin pergi makan dekat KHTI Tom Yum. Jangan lupa untuk follow social media saya. Sawah Dikap. Sawah Dikap. Thank you.